Okey, sebelum kau pagi. Kita dalam proses bypass untuk aircon Daikin 1.5 HP ni. So kita try dulu macam mana. Kalau berjaya, alhamdulillah lah. Okey, kita teruskan proses bypass. Kita tengok hasil dia. So ini salah satu method eh. Kalau kata kita nak check sama ada PCB okey tak okey, kita bypass dulu. So kalau berjaya, so customer kita bolehlah pakai aircon ni buat sementara waktu. Tapi isu bypass ni aircon tak ada cut off lah. So bill akan naik lah. Itu jadi isu dia. Kalau kata kalau tak bypass, bila dia sejuk dia akan cut off. Okay, cik tu boleh tak? Kita akan pakai wayar kitis. Kita pakai wayar mahal. Setengah kita pakai wayar kitis nak masuk. Nak murah kan. So kita bagi ikut standard lah. Kita bagi yang terbaik. So ini wayar 70 eh. Dia ada dua, 40 dan 70. So yang ni kita pakai 70. On eh? Cuma. Ha, bunyi tak kompresor? Eh, buat kompresor bunyi. Kompresor dah bunyi tau. Oh, kau cabut filter tu, rasa sejuk tak? Saja. Tak, ni pun rasa sejuk. Eh, cuba keluarkan filter sekejap. Berair tak? Abuk kotor abuk. Kau kena turunkan buat sini, anak saya bersihkan. Okey. Okey, filter pun. Ini. Nak bersihkan. Oh, betul. Baik eh? Sejuk tu? Biar je lah, bypass dulu. Bypass ni maksudnya bila kita on dia terus berpusing lah. Haa, dia tak ada cut off sini man. Dia tak ada cut off. So kita biar. Kalau dah sejuk, kena off. Ataupun pasang timer. Kita tapi, on. Tapi kalau nak mudah, kita kurangkan lah. Kita pasang sekarang ni, macam ni. Sekarang ni 16. Haa, janganlah jangan pula 25. Kita pakai dalam 25, 26, 27. Sebab bilik kecil, pasang 27 pun dah sejuk dah sana. Okay. Dia punya tu boleh kontrol tak? Boleh kan? Sekarang saya set 20. Wah, yang ni tak, tak apa. Try 16 tengok yang bocor luar. Oh, try 16 lah. Try 16 lah. Besar, sejuk. Macam yang kedua. Kereta ada lagi lah tu. Yang sedih, dia sedih. Sebab itulah memang ada bocor. Ya, itulah. Kan, ingat, bocor tu dia menitik. Oh, dia menitik. Bukan bocor dia, kan? Bukan, dia apa? Kondensasi. Jadi, cara dia kita pakai yang hitam macam ni, Ahmad. Ha, jadi air tak keluar. Kadang-kadang di sini saya tengok letak mangkuk pun ada. Oh, dia tak nak air turun. Sebab dia terlalu sejuk, luar panas, jadi dia beruap banyak sangat. Eh, ada kereta. Dia tengok kereta tu mengalang rumah orang tu. Orang sebelah tu. Okay, kita try test kat luar pula. Yang ni okey je ke? Okey, ni sejuk.